go my way. Yeah, I'm such a spoiled brat. Yeah, I can tell you're fake. I can see right through your mask. I can do this every day. Hello, assalamualaikum, guys. Welcome back to my YouTube channel. Okay, dah lama aku tak buat video, so hari ni aku akan review CPM update 4.8.3. Okay, sebenarnya aku dah update lama, cuma aku baru nak buat video sebab aku busy sikit. Okay, so sekarang kita akan tengok daripada kereta dia. Okay, aku dah tengok dah ada kereta, ada pertambahan kereta, iaitu kereta kereta Civic FK8, Honda Civic FK8. Lepas tu ada Ford Boss. Lepas tu ada Chevrolet Bel Air. Okay, so kita akan review ni dulu Civic. So aku dah buat kereta polis, aku buat jadi kereta polis. Tapi ada bug lah. Okay, kita ada ni kereta polis, kereta polis aku dah buat. Pasti jom kita masuk. Okay, sorry sebab aku dah lama sangat tak buat video. Okay, korang jangan lupa like, comment, share dan subscribe. Okay, tengok ni. Puh, grafik dia. So boleh open hood ke kereta ni. Kereta RM100,000 guna duit CPM, boleh open hood. Nampak tak? Okay, Conda, nampak? Conda. Memang smart lah. Aku buat kereta polis ni lagi smart je kan. So, lepas tu ada, tengok aku pakai fast pun macam apa. So dia ada ni pertambahan ni, belum dengan Vignette ni. Okay, kalau korang tutup belum tu, dia biasa je kan. Sebab lepas tu bila korang buka, puh. Sekejap eh, aku buat grafik high. Okay, nampak? Apa? Memang macam GTA. Lepas tu yang Vignette ni, untuk dia tepi-tepi dia akan jadi hitam. Sesuai lah kalau nak buat drama ke apa. Okay, so memang tengok FPS aku 8-9 je tu. Memang gila lah. Lepas tu dah ada airport. Airport dah ada dekat city 1. Lepas tu ada map off-road. Nanti aku akan buat tu pula, main dekat map off-road dia pula. So kita akan review Ford Boss pula. Okay, jom kita ambil keretanya. Okay, korang jangan lupa like, comment, share dan subscribe. Okay, subscribe itu percuma je kan. Korang tekan tu dah, tak payah bayar pun. Tak merugikan juga. Okay, sekejap ya. Ya, aku nak ni. Sabar, sabar. Sabar, sabar. Okay dah. Memang tak merugikan kalau korang subscribe channel aku ni. Okay, kita akan review kereta Ford Boss pula. Grafik dia aku kena rendahkan sebab memang memang gila. Ford Boss lagi satu, kalau korang langgar, korang akan dengar bunyi ni eh. Sebab aku buatkan. Okay. Kalau langgar, bunyi macam kaca pecah. Lepas tu, sebab aku sebutkan balik. Lepas tu, bila
bola ni dulu. Dulu tak boleh gerak kan, tengok sekarang dah boleh. Dah macam Forza dah guys, boleh langgar apa-apa saja. Oh. Aku akan aktif balik dekat YouTube. Nampak boleh langgar je. Lepas tu traffic light dah, dah boleh apa dah, dah bergerak dah. Lepas tu sini ada tempat sini. Lepas tu tengah tu. Lepas tu situ ada parking lagi. Tak update kali ni kau. So kita akan review Chevrolet Bel Air. Let's go. So kereta dia murah je. Berapa je? Okay, so aku buat warna hitam. Okay, nanti esok aku akan upload video off-road pula. Okay, korang just tunggu saja. Nampak tak ni? Memang gila-gila lah. Jesus. Oh, bukan. Okay, di situ. Drift sikit. Widi. Bas tu dah ada ni dah. Contohan. Nak pergi dekat atas tu dah ada dekat tu, dekat situ. Nanti daripada sana senang lah. Nampak? Dah ada dekat sini. Dia punya tu. Nak naik atas tu kan. Memang update kali ni puas lah. Walaupun besar. Dia. Engine damage pula lembabnya. Kereta ni aku tak update lagi. Okay, so what? Okay, kita dah nak berakhir sampai ke sini, di sini. Berakhir. Okay, sampai di sini saja video kita pada kali ini. Yang kalau korang suka video ni, korang like. Kalau korang suka kat channel aku ni, korang jangan lupa subscribe, okay? Dan jangan lupa like, komen dan share, okay? Thank you siapa yang dah subscribe aku, dah like aku, dah support aku, dah buat apa-apalah. Okay, so aku gerak dulu. Bye. Assalamualaikum.